Kan Nabi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Abu Hurairah katanya, sami'tu Rasulullah Nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, man hajja lillahi falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yaumi waladathu ummuh. Barang siapa yang haji ikhlas kerana Allah dan tidak yarfuth, berbuat sesuatu yang membawa kepada jima', walam yafsuk, tidak mengambil sikap dan tindakan melalui lisan dan perbuatannya akan maksiat, maka dia akan kembali daripada ibadah hajinya seperti mana bayi yang baru dilahirkan. Yani ingin memberitahukan haji yang mabrur adalah haji orang yang ketika haji tidak ada rafath, tidak ada fusuk. Apa itu rafath? Apa itu fusuk? Dalam Al-Quran apa itu? Al-hajju asyhurum ma'lumat, faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji itu diwajibkan pada bulan-bulan yang ditentukan. Bulan apa saja haji? Syawal, Dzulqa'dah, dan 10 hari bulan Dzulhijjah. Orang nak pergi haji 11 hari bulan, tak sah dia punya haji. Aku pergi Arafah, aku dalam keadaan ihram. Ya, ini ibadah haji bukan ikut kau punya suka. Ada aturannya, ada timingnya. Allah tentukan haji mulai daripada Syawal, Dzulqa'dah, dan 10 hari bulan Dzulhijjah. Maksudnya adalah yang paling, kalau orang ihram daripada bulan Syawal terus sampai 9 hari bulan Dzulhijjah, hari Arafah, maka dia boleh dapat haji. Intinya adalah berada di padang Arafah pada 9 hari bulan Dzulhijjah. Al-hajju Arafah. Haji itu Arafah. Kita pun saya ingat esok malam kita ada akan memasuki malam pertama bulan Dzulhijjah, ya kan? Ini adalah hari-hari yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis Nabi bersabda, "Ma min amalin", tidak ada satu amalan yang dilakukan pada 10 hari bulan Dzulhijjah melainkan amal itu adalah amal yang terbaik dan amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. "Ma min ayyamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhil ayyam." Tidak ada hari-hari di mana amal saleh pada hari-hari itu amat disenangi oleh Allah seperti mana amal saleh pada 10 hari bulan Dzulhijjah, atau 10 pertama, bukan tanggal 10 ya, 10 hari pertama daripada bulan Dzulhijjah. Sebaik-baik amal, zikirnya, salawatnya, Qur'annya, i'tikafnya, witirnya, qabliyah ba'diyahnya, salat jamaahnya, sedekahnya, semua amalan yang kita lakukan di bulan 10 hari pertama bulan Dzulhijjah berbandingkan kepada hari-hari yang lain pada 10 hari bulan Dzulhijjah adalah yang terbaik. Maka jangan tinggalkan peluang. Saya dah cerita daripada tadi macam mana orang itu menjadi orang yang oportunis, yang mengambil kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian dalam hadis ini dinyatakan barang siapa yang haji falam yarfuth, namun hajinya tidak ada rafath. Al-hajju asyhurum ma'lumat, haji itu di bulan-bulan yang ditentukan. Faman faradha fihinal hajjah, barang siapa yang diwajibkan ke atasnya amal ibadah haji, yakni melaksanakan haji, jangan rafath wala fusuq, dan jangan melakukan perkara yang fasik. Rafath adalah kata-kata atau perbuatan atau isyarat dengan mata yang merujuk kepada makna ingin mendekati kepada istrinya. Muqaddimatul jima'. Baik itu dengan kata-kata rayuannya atau dengan isyarat matanya, apatah lagi dengan perbuatannya berupa sentuhan dan seterusnya. Ini rafath. Yang berbuat demikian saat dia berada dalam keadaan ihram, maka akan terjejas kesempurnaan hajinya. Oleh sebab itu, kalau laki-laki dengan suami istri pergi ke haji,
Jangan macam dia sedang dating, pegang tangan, macam kalaupun dia tidak ada maksud tapi orang lain nampak tak manis dilihat oleh orang, hanya beberapa hari saja, dah hari-hari satu rumah. Masa tu kita nak fokus dengan Allah Subhanahu wa taala, khususnya ketika dalam keadaan ihram. Elakkan daripada perbuatan yang boleh membawa kepada terjejasnya kesempurnaan haji, atau dilihat oleh orang yang perbuatan itu boleh membawa terjejasnya amal ibadah haji. Faham tom? Falam yarfu walam yafsuk, dan tidak melakukan perbuatan fusuk. Apa itu perbuatan fusuk? Tengking, maki, atau perbuatan maksiat yang dilakukan oleh lisan dan tubuh badan. Dusta, tipu, mengumpat. Jangan sampai dalam keadaan ihram dia mengumpat orang yang masih ada di negaranya, atau umpat orang lain. Apalah orang itu. Jangan tengok kepada kekurangan orang. Masa itu kita perlu untuk dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah mengetahui apa saja kita punya isi hati. Jangan sampai ada saat dalam ihram ada hal-hal yang tidak disenangi dilihat oleh Allah dalam kita punya hati. Faham tom? Sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Mencaci orang Islam itu perbuatan fasik. Faham tom? Hada hadis Nabi Muhammad SAW. Maka haji yang mabrur itu adalah haji yang pertama dilakukan kerana Allah. Man hajja lillah, orang yang haji kerana Allah, bukan ingin dipanggil haji. Man hajja lillah, orang pergi ke haji kerana Allah, bukan ingin mendapatkan publicity. Faham tom? Walihada orang yang haji kerana Allah Subhanahu wa taala fokusnya adalah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Al-hujjaju wal ummaru wafdullah. Orang yang pergi haji dan umrah tetamunya Allah. Jadi kalau pergi ke haji itu kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Maka dituntut kepada kita adalah khusyuk. Dituntut kepada kita fokus saat tawaf, saat sa'i. Jangan sibuk dengan live streaming ketika sedang tawaf. Dia video call. Faham tom? Time untuk berdoa. Time untuk nak menunjukkan kita punya kemiskin kepada Allah Subhanahu wa taala. Time untuk kita bermunajat kepada Allah. Dah di rumahnya, dah dekat dengan Kaabah. Faham tom? Salah seorang wanita datang daripada Baghdad, saya ingat, pergi ke haji. Sampai di Mekah, dia dalam keadaan terburu-buru nak jumpa dengan rumahnya Allah. Mana rumahnya Allah? Dia nampak Baitullah, nampak Kaabah, terus dia pergi dengan semangatnya. Dia letakkan dadanya, melekatkan diri ke Kaabah, dia meninggal dunia di situ. Rindu untuk jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di rumahnya. Faham tom? Idzan dalam hal man hajja lillah, pergi ke haji kerana Allah Subhanahu wa taala. Di akhir zaman macam-macam niat orang pergi ke haji. Yang niat untuk pergi melancong pun ada, yang niat pergi ke haji nak tengok jam tinggi pun ada, yang pergi ke haji untuk berniaga pun ada, yang pergi ke haji pun karena malu dengan kawan yang lain dah pergi haji, dia tak pergi haji pun ada. 1001 macam niat. Innamal a'mal binniyat. Alangkah ruginya dia dah sampai rumah Allah Subhanahu wa taala tak dapat fadilah haji. Berapa banyak orang yang teringin pergi sampai ke haji yang belum diizinkan, dia letak duit sehari-hari menabung untuk pergi ke haji. Perlu beberapa tahun untuk dia nak sampai kepada jumlah yang dia untuk boleh pergi ke haji. Ada orang yang diberi kemudahan, kekayaan, diberi keupayaan, kesehatan, kebendaannya cukup, tak pergi ke haji. Ada yang pergi ke haji pula karena malu dengan kawan yang lain dah pergi, dia tak pergi. Pergi ke haji, duduk di hotel, tak pergi Masjidil Haram. Yang penting balik dapat cerita, aku dah pergi haji dah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faham dong?